Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid. Cikgu harap murid-murid semua sihat dan sentiasa bersemangat. Saya, Cikgu Noh Azman. Pada hari ini, cikgu akan membincangkan bab 5 keradioaktifan bagi subtopik 5.3 aplikasi radioisotop. Sebelum kita memulakan pembelajaran kita pada hari ini, cikgu berharap murid-murid telah bersedia dengan buku catatan dan alat tulis supaya sesi pembelajaran kita pada hari ini berjalan dengan lebih lancar. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah pertama, murid-murid seharusnya dapat memberikan maksud perkataan radioisotop atau mentafsir radioisotop. Kedua, murid-murid boleh menamakan beberapa contoh radioisotop. Dan yang terakhir, menerangkan beberapa aplikasi radioisotop. Sebelum cikgu terangkan dengan lebih lanjut, cuba murid-murid fikirkan dalam bidang apakah bahan radioisotop atau lebih dikenali dengan bahan radioaktif ini digunakan. Ha, betul. Dalam penjanaan tenaga elektrik. Bagus, nampaknya murid-murid masih ingat apa yang telah dipelajari dalam mata pelajaran sains semasa di tingkatan 3. Pernahkah murid-murid terfikir bagaimanakah ahli arkeologi dapat menentukan umur sesuatu fosil yang ditemui? Dengan menggunakan radioisotop karbon-14, ahli arkeologi dapat menentukan umur sesuatu fosil dengan tepat. Tetapi sebenarnya, banyak lagi bidang yang menggunakan bahan radioisotop ini seperti bidang perubatan, bidang perindustrian, bidang pertanian dan juga bidang arkeologi. Ha, banyak kan? Baiklah, sebelum kita lihat kegunaan bahan radioisotop, kita perlu faham apa yang dimaksudkan dengan bahan radioisotop. Tentu murid-murid masih ingat dalam subjek kimia yang telah kita pelajari tentang isotop. Isotop adalah atom-atom yang mempunyai nombor proton yang sama tetapi mempunyai nombor nukleon yang berbeza. Manakala, bahan radioaktif adalah bahan unsur yang tidak stabil yang mengalami proses perebutan dengan memancarkan sinaran radioaktif untuk menjadi lebih stabil. Baiklah murid-murid, sekarang bolehkah kamu tafsirkan apa itu bahan radioisotop? Bagus. Radioisotop ialah isotop yang nukleusnya tidak stabil yang mereput dan memancarkan sinaran radioaktif. Sekarang murid-murid telah tahu apa yang dimaksudkan dengan radioisotop. Cuba murid-murid senaraikan bahan atau unsur yang tergolong sebagai radioisotop. Ya, betul. Memang banyak contoh-contoh radioisotop. Antaranya, iodin 123, iodin 131, karbon 14, fosforus 32, kobalt 60 dan natrium 24. Radioisotop mempunyai aplikasi yang banyak dan bermanfaat pada manusia dalam pelbagai bidang seperti bidang perubatan, bidang perindustrian, bidang pertanian dan bidang arkeologi. Antara bahan radioisotop yang biasa digunakan ialah kobalt 60, digunakan untuk membunuh sel-sel kanser. Americium 241, digunakan dalam alat pengesanan kebakaran. Nitrium 24,
untuk menentukan kedudukan darah beku dalam salur darah. Iodin 123 bertindak sebagai penyurih bagi mengesan buah pinggang yang tersumbat dan banyak lagi radioisotop lain yang digunakan dalam bidang perubatan. Dalam bidang perindustrian juga, radioisotop banyak digunakan seperti 1. Strontium-90. Ia digunakan untuk mengukur ketebalan kertas dalam industri kertas. 2. Natrium-24. Ia mempunyai setengah hayat selama 15 jam yang digunakan untuk menguji kebocoran paip air bawah tanah dengan cara mencampurkan natrium-24 ke dalam air dalam tangki penyimpanan. 3. Polonium-210 yang mempunyai setengah hayat selama 140 hari. Ia memancarkan zarah alfa. Ia digunakan untuk menetralkan cas-cas statik pelat fotografi atau cas pada pakaian. Dan 4. Kolbat-60 pula digunakan untuk mengesan kimpalan dalam struktur keluli dan saluran paip. Sinaran gamma dari sumber kolbat 60 yang besar diletakkan di sisi struktur keluli yang terdedah dan plate fotografi diletakkan di sisi yang bertentangan. Manakala dalam bidang pertanian, radioisotop digunakan bagi tujuan berikut. 1. Fosforus-32 yang mempunyai setengah hayat selama 14 hari. Fosforus-32 digunakan sebagai penyurih untuk mengkaji keberkesanan penyerapan baja oleh tumbuhan. 2. Kolbat-60. Sinar gamma yang dipancarkan oleh kolbat-60 yang boleh digunakan dalam proses pengawetan makanan. Selain itu, kolbat-60 juga digunakan di sesetengah tempat simpanan makanan seperti bijirin dan kacang kering yang selalunya diserang oleh serangga semasa disimpan. Rawatan pemancaran yang membunuh serangga perosak ini dapat mengurangkan kerugian. Sinar gamma dari kolbat-60 juga digunakan untuk mengawal serangga perosak yang memusnahkan tanaman. Bagi penyelesaian dalam soalan fizik SPM, pemilihan bahan radioisotop yang sesuai adalah berdasarkan ciri-ciri berikut. 1. Setengah hayat. 2. Keadaan fizikal. 3. Sinaran radioaktif yang dibebaskan. Dan yang terakhir, 4. Kuasa penembusan. Mari kita lihat contoh soalan. Rajah menunjukkan sebuah tiub Geiger Müller atau tiub GM dan alat meter kadar digunakan untuk mengesan paras susu dalam bekas di sebuah kilang. Soalannya, terangkan kesesuaian ciri-ciri radioisotop untuk digunakan sebagai pengesan paras susu berdasarkan 1. Jenis sinaran yang dipancarkan, 2. Setengah hayat radioisotop dan 3. Keadaan jirim. Mari kita kaji satu persatu ciri-ciri berikut. Berdasarkan kepada kuasa penembusan ketiga-tiga jenis sinaran, pada pendapat kamu, manakah yang paling sesuai digunakan dalam pengesanan? Alfa, beta atau gamma? Alfa, kuasa penembusannya terlalu rendah
jadi tidak sesuai digunakan. Jika kita gunakan gamma, kuasa penembusan terlalu tinggi. Jadi bacaan meter kadar tidak menunjukkan perbezaan sama ada paras susu kurang atau lebih dari sepatutnya. Jadi alfa tidak sesuai dan gamma pun tidak sesuai digunakan. Maka pilihan yang paling sesuai adalah beta kerana kuasa penembusannya yang sederhana menyebabkan terdapat perbezaan bacaan yang ketara pada meter kadar ini. Membolehkan isi padu susu dalam setiap bekas dapat memenuhi piawaian yang telah ditetapkan. Setengah hayat. Kita perlukan bahan radioisotop yang mempunyai setengah hayat yang panjang supaya lebih jimat dan dapat digunakan dalam jangka masa yang panjang. Keadaan jirim apa yang perlu dipilih? Radioisotop dalam keadaan pepejal paling sesuai kerana mudah disimpan dan mudah dikendalikan. Jika dalam bentuk cecair, kebarangkalian untuk bahan radioisotop tumpah lebih besar. Jadi ia akan menjadi lebih berbahaya. Apa kata kita cuba menjawab satu lagi soalan? Jom kita lihat soalan berikut. Rajah menunjukkan penggunaan radioisotop dalam rawatan radioterapi. Cadang dan terangkan pengubahsuaian yang boleh dibuat bagi penggunaan radioisotop dalam rawatan radioterapi secara berkesan. Yang pertama, jenis sinaran radioaktif yang digunakan. Apakah sinaran yang sesuai? Cuba murid-murid fikirkan. Ya, tentulah sinaran gamma. Ini adalah kerana sinaran gamma mempunyai tenaga yang tinggi dan boleh membunuh sel kanser. Ciri kedua, cara orientasi sinaran radioaktif. Bagaimanakah cara yang paling berkesan untuk membunuh sel kanser tersebut? Ya, sinar gamma perlu disasarkan secara tepat pada tempat yang dijangkiti oleh sel kanser. Ini bagi memastikan sinaran itu difokuskan untuk membunuh sel-sel kanser sahaja dan tidak membunuh sel-sel lain yang sihat. Ciri yang ketiga, penggunaan dos. Dos yang digunakan perlu mengikut darjah keseriusan penyakit ataupun jangkitan, iaitu sekadar mencukupi untuk membunuh sel-sel kanser sahaja. Dan ciri yang terakhir ialah tempoh pendedahan kepada sinaran radioaktif. Pada pendapat murid-murid, perlukah kita dedahkan pesakit ini dalam jangka masa yang lama atau pendek kepada sinaran radioaktif ini? Ya, sudah tentu kita seharusnya dedahkan pesakit dalam jangka masa yang pendek kepada sinaran radioaktif. Kerana pendedahan yang terlalu lama kepada sinaran radioaktif boleh membahayakan pesakit. Jom kita lihat soalan berikut. Radioisotop digunakan sebagai penyureh untuk menentukan kadar penyerapan baja oleh tumbuhan. Anda dikendaki untuk menyiasat ciri-ciri radioisotop seperti yang ditunjukkan dalam jadual di bawah. Diberikan empat jenis radioisotop iaitu W, X, Y
dan zinc. Cuba murid-murid perhatikan ciri-ciri yang diberikan. Fikir secara rasional. Apakah ciri-ciri yang sesuai untuk penyurih tersebut? Apa kata kita lihat satu persatu ciri-ciri yang diberikan? Dan bagi setiap ciri-ciri, berikan sebab kenapa ia sesuai dipilih. Ciri yang pertama, keadaan jirim. Kita ada dua pilihan, iaitu cecair dan pepejal. Jadi, pada pendapat murid-murid, yang manakah yang sesuai, cecair atau pepejal? Ya, cikgu ada dengar jawapan yang betul. Syabas. Pilihan yang sesuai adalah bentuk cecair. Dan sebabnya ialah kerana cecair lebih mudah diserap di dalam tanah dan dapat diserap oleh tumbuhan. Mari kita lihat ciri yang kedua pula. Tempoh bagi setengah hayat. Dari jadual tadi, fikir dengan teliti. Wah, hebatnya kamu. Bagus, jawapannya sederhana. Tapi kenapa? Sebabnya adalah masa itu perlu sesuai untuk dikesan dalam tempoh masa tertentu dan tidak terlalu singkat dan tidak terlalu lama berada dalam tumbuhan. Mari kita semak ciri yang ketiga pula. Jenis sinaran. Gamma atau beta. Murid-murid rasa manakah yang sesuai? Bagus, tepat sekali. Jawapan murid-murid, beta lah yang sesuai. Kerana kuasa penembusannya adalah rendah dan tidak membahayakan pengguna. Baiklah, kita lihat ciri yang terakhir, iaitu ciri yang keempat. Jenis pengesan. Di sini kita ada pembilang bunga api dan juga tiup GM. Yang mana satu pengesan yang paling baik? Ya, jawapannya adalah tiup GM. Ini adalah kerana tiup GM senang dibawa dan digunakan serta dapat mengesan beta dengan baik. Kesimpulannya, dari semua ciri-ciri yang telah kita pilih, maka kita bolehlah membuat pilihan. Lihat pada paparan di sebelah. Kita telah tandakan dengan bulatan merah ciri-ciri yang telah dibincangkan tadi. Jadi, radio isotop manakah yang paling sesuai digunakan sebagai penyurih untuk menentu kadar penyerapan baja oleh tumbuhan. Bagus, tepat sekali. Radio isotop Y. Kerana radio isotop Y wujud dalam bentuk cecair. Setengah hayatnya sederhana dan mengeluarkan sinaran beta yang boleh dikesan menggunakan tiup GM. Mari kita lihat beberapa contoh soalan lagi. Soalan pertama. Jadual di bawah menunjukkan maklumat bagi sampel radioaktif P, Q, R dan S. Sampel manakah yang paling sesuai untuk mengesan kebocoran dalam paip air di bawah tanah? Radioaktif P, Q, R atau S? Betul, jawapannya ialah radioaktif Q. Soalan kedua. Radioisotop manakah yang paling sesuai untuk digunakan sebagai penyurih dalam badan manusia?
ada empat pilihan radioisotop. A, radioisotop R, separuh hayatnya 30 saat. B, radioisotop S, separuh hayatnya 15 jam. C, radioisotopnya jenis T, separuh hayatnya 4 bulan. Dan yang terakhir D, radioisotop U, separuh hayatnya 5 tahun. Bagus. Jawapannya adalah C. Soalan seterusnya. Jadual di bawah menunjukkan maklumat bagi 4 sampel radioaktif. Kolbat 60, strontium 90, iodin 131, polonium 210. Setengah hayat masing-masing 5 tahun, 28 tahun, 8 hari dan 140 hari dan mengeluarkan sinaran radioaktif gamma, beta, gamma, alfa. Sampel manakah yang paling sesuai untuk pemeriksaan ginjal? A, kolbat 60, B, strontium 90, C, iodin 131, D, polonium 210. Jawapannya ialah C, iaitu iodin 131. Dan soalan yang terakhir, penyataan yang manakah benar tentang kegunaan bahan radioaktif? A, mengenal pasti wang kertas palsu. B, menentukan kandungan bagasi penumpang kapal terbang. C, menentukan jantina janin dalam rahim. Dan D, sebagai kawalan perosak dalam pertanian. Apakah pilihan jawapan yang tepat? Ya, jawapannya ialah D, sebagai kawalan perosak dalam pertanian. Bagus. Nampaknya murid-murid dapat menjawab soalan yang diberikan dengan cemerlang. Kesimpulannya, pemilihan bahan radioisotop yang sesuai adalah berdasarkan ciri-ciri berikut. Pertama, setengah hayat. Tempoh setengah hayat yang sesuai adalah berdasarkan bagaimana ia digunakan. Jika melibatkan benda hidup dan dimasukkan ke dalam tubuh badan manusia, ia perlu mempunyai setengah hayat yang pendek. Manakala jika digunakan dalam bidang perindustrian, tempoh setengah hayat perlulah panjang kerana ini akan mengurangkan kos. Kedua, dari segi keadaan fizikal pula, jika penggunaannya melibatkan proses penyerapan, kita perlu memilih bentuk cecair. Jika sebaliknya, penggunaan dalam bentuk pepejal lebih diutamakan kerana ia adalah lebih selamat dan senang dikendalikan. Ketiga, pemilihan sinaran radioaktif yang dibebaskan adalah berdasarkan kepada kuasa penembusannya. Dari segi ciri kuasa penembusan, sinaran alfa mempunyai kuasa penembusan paling lemah. Sinaran beta pula, kuasa penembusannya adalah sederhana dan sinaran gamma adalah yang paling tinggi kuasa penembusannya. Sekian sahaja sesi pembelajaran pada kali ini. Cikgu harap murid-murid berjaya menguasai objektif pembelajaran kita pada hari ini, iaitu pertama, mentafsirkan radioisotop. Kedua, menamakan contoh-contoh radioisotop. Dan yang terakhir, menerangkan aplikasi radioisotop. Sehingga kita berjumpa lagi, selamat maju jaya.